Okay, so untuk soalan satu, okay, dia bagi ni set A, set B, set C. Okay, ni dia bagi A ke C ni FG. So kita tahu bila fungsi FG, kita baca G dulu baru F. So kau ikut urutan, sini G, sini F. Okay, lepas tu di bawah set A dipetakan kepada set B. A kepada B dipetakan oleh fungsi X tambah 1 per 2. Okay, dan dipetakan kepada set C oleh inilah FG ni. Tulis fungsi yang memetakan set A kepada set B dengan menggunakan tata tanda fungsi. So A kepada B tadi kita dah tulis ni G. So cara nak tulis dia G dalam kurungan X sama dengan, okay, ni tadilah A kepada B ni dia dah bagi dah X tambah 1 per 2. Soalan ni cuma nak tahu ni F ke G. So kita tahu bila FG, kita baca G dulu baru F. So G dulu baru F. Okay, ni untuk jawapan untuk soalan A. Okay, untuk soalan B, cari fungsi yang memetakan set B kepada C. So B kepada C ialah fungsi F. Okay, itu kita dah belajar. Diberi fungsi gubahan dan salah satu fungsinya, cari fungsi lagi satu. So dia bagi FG, dia suruh cari F. So nak dapatkan F maksudnya kita kena matikan G ni. So nak matikan G kena letak G songsang. So first kali kena cari dulu G songsang. So kita tahu ni adalah GX dia X tambah 1 per 2. So cara dia tukar ni jadi Y. Y tambah 1 per 2 samakan dengan X. So ni 2 tu naik atas 2X. 1 pindah jadi tolak 1. So ni ialah G songsang. 2X tolak 1. So kita nak cari FG G songsang. FG dalam kurungan G songsang untuk dapatkan F. So FG, okay, G songsang kita ialah 2X tolak 1. Okay, FG kita ialah ni X kuasa 2 tambah 2X tambah 4. Ada je X, awak buat kurungan 2 ke X tambah 4. Ni kita ambil yang ni, X dengan X ni buat kurungan. So nak isi apa dalam kurungan ni? Isi yang sama dalam bracket ni. So ni 2X tolak 1, 2X tolak 1. Okay, ni kembangkan, awak akan dapat 4X kuasa 2 tolak 4X tambah 1. Okay, ni kembangkan dapat 4X tolak 2. Kemudian ni tambah 4. Kemudian permudahkan, 4X kuasa 2. Okay, negatif 4X tambah 4X habis. 1 tolak 2 tambah 4. Awak akan dapat 3. Tambah 3. So ni jawapan dia. 4X kuasa 2 tambah 3. Okay, nombor 2, diberi fungsi F dengan fungsi G. So cari G 5. So gantikan je lah 5 dalam ni. So untuk soalan A 1, so tengok G kita. So G 5, so tengok G kita 1 tolak 3 X. X tu buat kurungan. Nak isi apa dalam kurungan? Tengok apa kurungan kita tadi, 5. So 1 tolak ni kembangkan 15. 1 tolak 15 negatif 14. Okay, 2 roman nilai M jika F dalam kurungan M tambah 2. Okay, ni salin balik, F M tambah 2 sama dengan 1 per 2 G kurungan 5. Okay, F M tambah 2, tengok ni F. So kita tengok fungsi F kita 2. Okay, ni X buat kurungan 0 tolak 3. Okay, nak isi apa dalam kurungan ni? Apa dalam kurungan kita ni tadi? M tambah 2. Kemudian ni sama dengan 1 per 7. Okay, G 5. G 5 tadi kita dah kira dah kat atas ni. Sama dengan negatif 14. So gantikan je, negatif 14. Okay, ni kembangkan dapat 2M tambah 4. Okay, ni tolak 3. Okay, ni 1 per 7 darab negatif 14 akan dapat negatif 2. So ni 4 tolak 3, 1. So 2M tambah 1 sama dengan negatif 2. 2M sama dengan, okay, tambah 1 pindah sana jadi tolak. Negatif 2 tolak 1, negatif 3.
So M sama dengan negatif 3 per 2. Ok, 3 Roman GF. Ok, GF eh. So GF X. Ok, G ni salin balik. Ok, FX ni apa dia? 2X tolak 3, tulis dia dalam kurungan. Ok, sekarang tengok depan ni. Sekarang ni ialah G. So kita punya G 1 tolak 3X. So 1 tolak 3. Ok, X tu buat kurungan kosong. Apa nak isi dalam kurungan kosong ni? Tengok apa dalam kurungan atas ni. So 2X tolak 3. Ok, kembangkan ni dapat negatif 6X. Ni dapat positif 9. 1 tambah 9 akan dapat 10 tolak 6X. Ok, ni ialah jawapan 3 Roman. Ok, untuk soalan B, lakarkan graf Y sama dengan GF untuk X lebih kecil daripada negatif 3 dan lebih besar daripada negatif 1. So nak lakar graf ni, ok, nyatakan jelak bagi Y. Awak kena buat jadual lah. Buat jadual X Y. Ok, dia bagi negatif 1 sampai 3. So senaraikan negatif 1 0 1 2 3. Ini awak tekanlah calculator. Y ialah modulus GF. Ni modulus eh. Modulus tu maksudnya dia sentiasa positif. Ok, GF tadi kita dah kira 10 tolak 6X. Ni nak GF. So X kita yang pertama ialah negatif 1. So awak tekan 10 tolak 6. Ok, yang pertama negatif 1. So akan dapat 16. So sini tulis 16. Lepas tu tukar pula. 10 tolak 6 kosong. So dapat sini 10. 10 tolak 6 1. Sini akan dapat 4. 10 tolak 6 2. Akan dapat negatif 2. Tapi bila adanya modulus ni, dia sentiasa positif. Walaupun nak dapat negatif 2, awak kena positifkan dia juga. 10 tolak 6 3 akan dapat negatif 8. Tapi disebabkan dia modulus, awak kena positifkan dia. Positif 8. Okey, pun awak lakarkan graf dia. Buat paksi X, paksi Y. Y sini X. Okey, X kita daripada negatif 1, 0, 1, 2, 3. Okey, bila X negatif 1, jawapan yang pertama ni ialah 16. So 16 ke atas sekali lah. 16. Ni agak-agak je sebab ni lakaran. Okay, bila X kita kosong, Y kita 10. 10 bawah sikit. Okay, bila X kita 1, Y kita 4. Sini 4. Bila X kita 2, Y kita pun 2. Okay, bila X kita 3, Y kita 8. So 8 bawah sikit dari 10 tu lah. Sini 8. So nanti graf kita dia akan awak guna pembaris lah. Cikgu tak ada pembaris buat kat sini. So awak garis ni, nanti dia akan dapat garis lurus sini ke bawah, kemudian dia pantul naik ke atas. Ni guna pembaris eh. Dia turun ke bawah, lepas tu dia pantul naik ke atas. Okay, soalan nyatakan julat bagi Y. So julat bagi Y, awak tengok paksi Y. Paling bawah kosong. Paling atas 16. So itulah julat dia. So tulis Y. Simbol ni mesti macam ni eh. So paling bawah tadi kosong. Kosong kat sini. Paling atas tadi 16. Tulis sini 16. Itu jawapan dia.